Assalamualaikum. Hai guys, nama saya Izan. Nama saya Nana. So guys, hari ni kita kat mana? Kita dekat Rival Auto. Oh ya. So hari ni kita orang nak buat? Kita hari ni nak pergi tu tempat baru Rival Auto, yeah. Which is now dah jadi Rival Factory. So Nana, lepas ni kita apa nak buat? Kita nak pergi tinjau dekat dalam apa yang ada. Okay guys, safe. Jom. Okay Zat, sekarang ni kita dah masuk kat tempat ni. Besar gila tempat ni. Memang apa itu Rival Auto ni? Memang besar lah guys, sebab ini dah jadi Rival Factory. Wow, okay, so I nak tahu apa yang Rival Auto ni buat kat sini. So Rival Auto, dia repair absorber guys. Orang tahu apa tu absorber tak? You tahu apa absorber? I tak pernah tahu benda tu sebelum ni. Tak tahu kan absorber. Tak pernah tahu. Absorber tu, dia pegang tayar tau. So kereta ada empat absorber. So yeah, mana-mana kereta pun ada empat absorber. So kalau korang ada masalah absorber, korang boleh datang Rival Auto. Tapi betul ke dia punya absorber tu boleh dibetulkan semula? Betul. Saya tak tahu. Korang tak payah ganti baru. Korang serius lah. Dengan cerita dekat sini semuanya murah-murah. Memang murah. Korang datang roger semua all the salesman kat sini, ataupun boleh roger terus page dekat Facebook kita orang. Okay. So sekarang ni saya nak pergi masuk dalam nak tengok apa benda yang diorang tengah buat. So jom guys. Jom. Okay Nana. So kita kat depan customer Rival Launch. Macam yang Nana tengok sekarang ni, kita sekarang tengah remove it korang lah. Yes, betul. Saya dapat tengok lah juga sekarang ni ada yang korang tengah buat. So jom kita tengok dekat dalam pula. Jom. Okay. Alright, so this is going to be our customer punya launch lah. Kalau Nana nak tahu, dulu kita punya bengkel kecil gila korang lah. Oh, betul lah. Betul. Memang kecil gila guys. So sekarang ni lebih selesa guys. Besar. So siapa yang mana nak main simulator? Siapa yang minat ini siapa? This is a simulator, tadi simulator. Kalau korang nak pergi sini bukan semata-mata untuk korang repair kereta je. Sementara korang menunggu, korang boleh pergi main kat sini. Racing guys. Okay Nana. Okay. Betul lah, hari ni ada sebiji kereta nak datang tau. So okay, Nana nak tengok kan macam mana Rival buat kan? Jom. Mesti nak tengok. Jom, kita tunjuk. Careful eh. Kotor sikit. Okay. Alright. Wow, Izzat, apa benda kat sini? Ini tempat apa pula ni, Izzat? Alright, kalau Nana nak tahu, this is our showroom. Wow. Rival punya playground tau. Oh, okay. Kalau Nana nak tahu, kita ada 5 biji kereta racing tau. Wow. So, this ni tempat-tempat kita buat. Right. Modified ke apa ke, this is the place lah. So, jom Nana, Izzat tunjuk ke Nana tempat lain. Okay, let's go. Alright, guys. Okay, kalau Nana nak tengok, besar lah. Besar sangat tau. Okay. Tempat ini sangat besar. Nana tahu tak ni apa? Ini saya tak pernah tahu. Okay, ini guys, we are doing manual alignment now. Okay. Kita buat manual alignment. So, siapa yang nak buat manual alignment, walk-in pun boleh terus buat manual alignment dengan kita orang. Yeah. Kita ada walking bay kita. As you guys see, Nana tengok ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 5 so biji sekali. Boleh masuk 5 biji kereta. Yes, Nana. 5 biji guys, sekali. Besar sangat tempat ni untuk korang datang, okay? Kebetulan, tu kereta kita pun dah sampai. Jom. Wow. Jom, kita pergi tengok. Alright, Nana. Okay. Kita Mini Cooper Facemat. Ini dia baru hantar lah. Yes, sebab kata kereta dia ada berbuai. Dia bawa laju. Yeah. So, macam mana dia nak tahu dia berbuai? Macam nak tahu dia berbuai? Dia panggil Abang Asun. Abang? Apa korang tahu? So, apa problem kereta customer hari mas sebenarnya? Okay, kereta ni, customer ni dah pakai about 2 years plus. So tadi lepas test ride, abang realize that dia dah lepot. So bila high speed turun, dan pokoknya bila high speed memang belakang dia turun macam wolo gitu. Dia macam kunyuan lah. Dia nervous. Dia jadi sangat nervous bila dia corner. Tapi bang, I got one question. Tapi bukan Isobo bukan boleh tahan 5 tahun je? Itu Isobo 5 tahun tu tengok pemanduan macam mana. Oh, I see. This type of car, and this car boleh record. Kita tak tahu lifeline dia macam mana. Oh. So lepas kita dah test, baru kita boleh tunjukkan. So now, next body roll dia. Faham? Faham? Ya, Nana, tadi explain kat you kan, body roll. Nampak tu? So, this type of car memang sedap kalau wet.
kita suspended is good. Now kita ni dah terbukti memang ada ada problem. Okay. So kita bawa hari ni kat driver, kita akan fix dia punya problem. Esok kita test drive and whack the corner. Whack the corner, guys.